Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan good morning everyone. So ini adalah recording untuk this week punya class. We are going to discuss on chapter 3, but before that I would like to recap what we have learned last week on chapter 2. Just to recap, so we have learned on competitive advantage. Competitive advantage is a product or service that an organization customer place a greater value on than similar offering from a competitor. So dalam bahasa mudahnya, apa yang kita dah belajar last week berkaitan dengan competitive advantage adalah ia adalah satu servis ataupun produk yang ditawarkan oleh sesuatu organisasi yang mempunyai nilai yang lebih berbanding apa yang ditawarkan oleh pesaing. Kalau awak masih ingat, last week saya ada bagi contoh dalam in terms of penggunaan teknologi dalam online banking. Maybank merupakan company pertama yang ada competitive advantage in terms of introducing online banking via Maybank to You compared to other banks in 2000. Pada tahun 2000 lah, pada tahun tersebut, Maybank merupakan bank yang pertama menawarkan perkhidmatan online banking. Dan saya juga ada explain on that competitive advantage ni dia bersifat temporary, bersifat sementara kerana selepas competitive advantage diperkenalkan, pesaing-pesaing akan turut serta dalam menawarkan produk ataupun servis yang seakan-akan ataupun lebih kurang. Dari itu, cycle untuk memulakan new competitive advantage bermula apabila kita punya competitors ataupun certain organisation punya competitors mula menawarkan competitive advantage yang lebih kurang sama seperti organisation kita. And then untuk recap juga, ini penting untuk pemahaman awak iaitu berkaitan dengan Michael Porter's 5 process model. Dia ada buyer power, supplier power, threat of substitute products or services, threat of new entrants and rivalry among existing companies. Kelima 5 process model ini sangat penting untuk pemahaman anda semua sebabnya ia akan digunakan in your group assignment. Awak kena extract apa yang ada dalam 5 process model ni untuk awak buat awak punya group assignment. Yang saya minta awak pilih satu organisasi untuk awak cari information berkaitan dengan organisasi tersebut. And then kita juga ada bincang berkenaan dengan Porter's 3 generic strategies yang saya ada explain last week berkaitan dengan airlines. Yang pertama ada berkaitan dengan cost leadership, and second one adalah differentiation and focus strategies. Ketiga generic strategies ni dan juga 5 process model adalah penting untuk awak ingat daripada chapter 1 sebab ia akan diguna pakai pada pembelajaran awak pada chapter-chapter hadapan. So habis recap kita untuk last week punya lesson on chapter 2. So this week kita akan masuk on chapter 3, which is strategic initiative for implementing competitive advantages. Sekejap saya akan share slides. Okay. Alright, so learning outcomes daripada chapter 3 ni adalah yang pertama, to list and describe the 4 basic components of supply chain management. Ini adalah komponen pertama yang kita akan belajar dalam chapter 3. And then the second one adalah berkaitan dengan customer relationship management system, CRM.
Kalau yang pertama adalah SCM, singkatannya adalah Supply Chain Management, SCM. Yang kedua adalah to explain Customer Relationship Management System and how they can help organization understand their customer. Perkara kedua yang kita akan belajar untuk chapter 3 adalah berkaitan dengan CRM, Customer Relationship Management. And then the third objective for the third outcome for this chapter will be summarize the importance of enterprise resource planning system. Kita akan belajar secara general berkaitan dengan ERP, Enterprise Resource Planning, ERP. And then yang keempat, yang terakhir sekali adalah identify how an organization can use business process reengineering to improve its business. Ini berkaitan dengan BPR, Business Process Reengineering. Untuk keempat-empat perkara yang kita akan belajar, SCM, CRM, ERP dan juga BPR, keempat-empat komponen ni akan awak jumpa di chapter-chapter yang seterusnya. Maksudnya untuk chapter 3 ni kita hanya akan belajar secara general sahaja, sebab untuk pengetahuan awak untuk chapter misalnya untuk chapter supply chain management, awak akan jumpa lagi dalam chapter 9. Untuk customer relationship management, awak akan jumpa lagi dalam chapter 10 dan ERP akan menjadi chapter 11. Maknanya untuk tiga-tiga komponen ni kita akan belajar secara khusus dalam chapter-chapter yang seterusnya. Alright. So perkara pertama yang ingin ditekankan kat sini bahawa adalah selepas kita belajar apa itu competitive advantage untuk sesebuah organisasi, maka kita kena implement strategic initiative di mana keempat-empat strategic initiative ini boleh diamalkan oleh sesebuah organisasi ataupun syarikat untuk mendapatkan competitive advantage berbanding pesaing dan juga untuk memastikan business efficiency, which is to help the organization gain competitive advantage and business efficiency. Okay. So, strategic inisiatif yang pertama yang kita akan belajar adalah berkaitan dengan supply chain management. Okay, so supply chain management adalah it involves the management of information flows between and among stages in a supply chain to maximize total supply chain effectiveness and profitability. Okay. Untuk supply chain management ni, kalau awak perasan, awak akan belajar dalam subjek PPT 320 berkaitan dengan business logistics pada semester ini. So, saya rasa pemahaman untuk SCM ni akan lebih menyeluruh apabila awak dah start nampak dalam konsep-konsep asas SCM di dalam business logistics dalam subjek PPT 320. Okay. So, example of supply chain management ni dia dah bagi, ini awak tengok gambar rajah ni, dia akan, sebenarnya example ni dari 1 sampai 11 ni dia menerangkan berkaitan dengan flow daripada raw materials, supplier, manufacturing, distribution dan akhir sekali produk tersebut sampai kepada customer. Okay, contoh yang diberikan di sini dan juga di dalam buku teks, dia ada bagi contoh berkaitan dengan pembelian basikal berjenama track bike. Kiranya seorang pelanggan meletakkan order ataupun menempatkan order di sebuah kedai yang menjual track bike ni, and then kedai tersebut contohnya kalau contoh yang diberikan di sini adalah Guard Sports, local bike shop or local sporting goods store, menerima order tersebut. Selepas dia terima order tu, store kedai akan menghantar pembayaran yang dibuat oleh customer kepada track yang mengeluarkan basikal tersebut. Jadi
Store orders the bike from track selepas dia menyerahkan bayaran daripada pengguna kepada pengeluar iaitu track, and then payment tu diterima oleh track. Lepas track menerima order untuk menyiapkan basikal daripada supplier dia. Jadi proses-proses untuk menyediakan barangan dalam kes ni adalah basikal. Dia melibatkan packaging material, metal and accessories. Ia berlaku di proses di sini dan di manufacturing. And then track pengeluar tersebut menghantar bayaran kepada suppliers, and then track receive materials daripada supplier. Track assembles the bike, dia mencantumkan basikal-basikal tersebut, kemudian pengeluar menghantar basikal tersebut kepada kedai di mana pelanggan membuat order tersebut, dan seterusnya setelah produk tersebut siap, dalam kes ni basikal, ia akan diambil oleh customer di store, iaitu di kedai ia menempatkan order tersebut. Itu adalah flow of supply chain management. Okay. So supply chain management ni dia ada 4 basic components yang perlu awak ingat sebab ia amat penting pada the next chapter akan lebih membincangkan secara terperinci. Pertama sekali, komponen yang pertama adalah supply chain strategy, which is strategy for managing all resources to meet customer demand. Ini dalam kes ni, untuk strategi ni, dia adalah salah satu strategi untuk mengumpulkan dan menguruskan sumber-sumber yang ada untuk menghasilkan barangan ataupun produk bagi memenuhi permintaan pelanggan. Di sini menceritakan bagaimana strategi untuk menguruskan dan juga membuat perancangan bagi memastikan produk dapat dihasilkan bagi memenuhi permintaan pelanggan. Itu adalah komponen yang pertama, supply chain strategy dalam supply chain management. Komponen yang kedua dalam SCM, supply chain management, adalah supply chain partner, which is partners throughout the supply chain that deliver finished products, raw materials and services. Dalam kes ini, pihak-pihak yang terlibat di dalam proses supply chain management, di mana ada pihak yang terlibat menghantar barangan yang telah siap ataupun menghantar barangan yang masih mentah. Contohnya dalam kes sebelum ni, untuk track tersebut, track yang basikal yang berjenama track, raw materialsnya adalah contohnya macam besi, getah untuk buat tayar, and then ia juga melibatkan services. Okey. Komponen yang kedua di dalam supply chain management includes supply chain operation, which is in terms of how the schedule for production activities include testing, packaging and preparation for delivery. Kiranya di bahagian operation ni, dia banyak menguruskan berkaitan dengan penyediaan dan juga pembungkusan sesuatu barangan untuk memenuhi permintaan pelanggan. Untuk measure operation, dia berkaitan dengan productivity dan quality. Dia selalunya melibatkan perihal berkaitan dengan penjadualan ataupun pengurusan masa bagi sesuatu penghantaran barangan. Komponen yang keempat adalah supply chain logistik. Supply chain logistik ni dia melibatkan product delivery process. Ia melibatkan proses-proses penghantaran barangan sama ada yang telah siap ataupun separa siap kepada warehouse, carriers, ataupun apabila melibatkan produk-produk yang rosak iaitu defective product returns and invoicing. Jadi keempat-empat komponen ni saya harap awak boleh ingat and then boleh relate dengan awak punya pemahaman nanti. Yang pertama adalah strategy, and then partner. Third one would be operation, and the last one would be logistics.
contoh yang diberikan kalau awak tengok dalam buku teks, dia ada bagi berkaitan dengan operation di antara Walmart dan juga Procter and Gamble, P&G. Okay, so dalam contoh yang diberikan kedua-dua ni Walmart dan juga P&G, mereka implemented a tremendous successful supply chain management. Maknanya Procter and Gamble, P&G dan Walmart adalah rakan usaha sama dalam memasarkan produk-produk. Jadi usaha sama mereka ni membuktikan bahawa supply chain management boleh diamalkan di dalam organisasi. Kalau awak tengok di sini, flow dia, system links Walmart distribution centers directly to P&G manufacturing center. Maknanya pengeluar adalah P&G dan juga Walmart adalah pemasar ataupun distributor untuk produk-produk P&G. Jadi apabila produk-produk P&G ditempatkan di Walmart, jika produk tersebut sudah hampir habis dijual, maka Walmart akan memaklumkan kepada P&G dan P&G akan memenuhi permintaan melalui warehousing ataupun distributor. Each time a Walmart customer purchase a P&G product, the system sends a message directly to P&G factory for reorder. Kiranya hubungan di antara P&G dan juga Walmart sangat baik kerana ia menggunakan teknologi dan juga supply chain management yang berkesan, menyebabkan proses di antara paper manufacturer, packaging supplier, dan dalam kes ni cocoa oil manufacturer dan scented oil manufacturer berjaya menghasilkan produk P&G untuk dipasarkan bagi memenuhi permintaan pelanggan. Kalau awak tengok dalam buku teks juga, dia ada explain on the effective and efficient supply chain management system. Dia di sini dia menceritakan berkaitan dengan kebaikan pengurusan supply chain management terhadap organisation. Dalam kes ini, apabila supply chain management system beroperasi secara berkesan dan juga efisien, maksudnya planning dia baik, planning dia cantik, pengurusan masa yang tepat, dia akan menyebabkan kuasa supplier. Kalau awak ingat, dia di bawah 5 process model, supplier power meningkat. Apabila supplier power meningkat, ia terjadi apabila when buyer have fewer choice to buy from. Kiranya dia ada pengguna mempunyai kekurangan pilihan dari segi dari mana mereka hendak mendapatkan produk ataupun services. Jadi apabila supplier power increase, it will decrease buyer power. Jadi buyer mempunyai sama ada low or not many choices to buy from, and then it will then leads to decrease of threats of substitute products or services. Dalam kes ni dia menceritakan berkaitan dengan increase switching cost to reduce the threat of substitute product or services. Kiranya dia meningkatkan kos untuk untuk seseorang pelanggan bertukar kepada produk-produk gantian. Di sini dia akan menyebabkan pelanggan menjadi loyal customer sebab kos untuk bertukar kepada brand ataupun produk lain adalah tinggi. Jadi dia pengguna decided to stay with the product. And then the next one will be decrease in threat of new entrants because it create entry barriers, thereby reducing the threats of new entrants. Efficient and effective supply chain management system telah menyebabkan increased efficiency while seeking a competitive advantage through cost leadership. Kita akan teruskan kepada the next slide berkaitan dengan customer relationship management. Okay. Komponen yang kedua di dalam chapter 3 ni adalah customer relationship management.
customer relationship management involves managing all aspects of a customer's relationship with an organization to increase customer loyalty and retention and an organization profitability. Makna kata di sini, customer relationship management ni dia lebih kepada bagaimana sesebuah syarikat ataupun organisasi menguruskan hubungan mereka dengan pengguna. Sebab pengguna-pengguna semestinya suka untuk menggunakan produk di mana ia dihasilkan berdasarkan feedback ataupun pendapat mereka. So CRM ni dia membantu organisasi untuk memahami pelanggan-pelanggan dan juga manage their expectation. Kiranya selepas jika organisasi pengeluar mempunyai hubungan yang baik dengan pengguna, maka pengeluar boleh memahami dan juga memahami trend pembelian pengguna secara tidak langsung. In this case, customer relationship management is not just a technology, but it is a strategy, a process, and business goal that an organization must embrace on an enterprise-wide level. Kiranya sesebuah organisasi tidak hanya melihat CRM sebagai hanya satu teknologi ataupun tools untuk sampai kepada pengguna, tapi lebih kepada strategi untuk memahami dan juga proses-proses untuk menambah baik berdasarkan feedback yang diberikan dan untuk mencapai business goal sesebuah organisasi di mana semestinya sesebuah organisasi ingin mendapatkan keuntungan daripada pelanggan. So CRM ini dia enable an organization to identify types of customers, design individual customer marketing campaign, and then treat each customer as an individual, and then understand customer buying behavior. Kalau awak tengok kebanyakan company-company yang menawarkan servis ataupun produk di Malaysia mempunyai satu department sendiri, department yang menguruskan customer relationship di mana selalunya dikenali sebagai customer service. So bahagian customer service ni dia akan menerima tak kira sama ada pujian daripada pelanggan ataupun selalunya komplain lah daripada pelanggan. Sebagai contoh, kalau kita tengok organisasi contohnya macam Astro, kita selalu dengar diorang ada customer service sama ada melalui email ataupun call yang menguruskan aduan-aduan pelanggan. Jadi melalui aduan-aduan ini, Astro sebagai contoh akan mengambil kira feedback tak kira baik ataupun buruk dan cuba untuk improve mereka punya the way they are conducting their business. Okay, so di the next slide ni dia menceritakan bagaimana CRM system diguna pakai. Kalau awak tengok di sini, ia menghubungkan tak kira sama daripada accounting system, dia ada gabungan di antara order fulfillment system, inventory system and customer service system. So CRM merangkumi keempat sistem yang dinyatakan di sini dan ia berhubung dengan sama ada pengguna-pengguna daripada luar organisasi dan juga pekerja-pekerja di dalam organisasi. So why is it so important for an organization to embrace CRM on an enterprise-wide level? So these are the first question for you to answer. And the next one will be, what happens if only one division in an organization embrace CRM? Kiranya dalam satu organisasi ataupun syarikat ataupun pengeluar, hanya satu bahagian sahaja dalam syarikat tersebut menggunakan CRM. Jadi, information between department ni tidak dapat dikumpulkan dan di-disseminate, maksudnya diagihkan kepada bahagian-bahagian lain untuk membolehkan CRM diguna pakai secara efektif. And the third question would be, what happens if the customer service system or order fulfillment system were not part of the CRM system in the above diagram?
apa akan jadi kalau salah satu daripada sistem-sistem ini tidak ada di dalam CRM sistem? Maka ia tidak dapat mengumpulkan data-data daripada certain bahagian di dalam organisasi. Jadi, penggunaan CRM sistem tidaklah menyeluruh. Okay. Untuk part ni awak boleh baca, dia bagi detail berkaitan dengan CRM sistem. Okay, so next one kita akan membincangkan berkaitan dengan strategic inisiatif yang ketiga. Inisiatif yang ketiga adalah Business Process Reengineering. Okay, kalau awak baca notes dalam chapter 2, kita ada membincangkan berkaitan dengan business process. Business process adalah a standardized set of activities that accomplish a specific task, such as processing a customer's order. So, proses-proses bisnes ini merupakan satu set aktiviti untuk mencapai sesuatu tugasan ataupun objektif. Contohnya di dalam sebuah organisasi, kita boleh ambil contoh katalah pengeluar produk makanan. Jadi business process adalah proses-proses yang mengumpulkan aktiviti contohnya daripada perancangan produk sehinggalah penghasilan produk tersebut sehinggalah kepada pemasaran produk tersebut. Jadi itu adalah business process. Ia merangkumi proses di dalam memenuhi kehendak pelanggan ataupun mencipta supply kepada pelanggan. Jadi jika sesuatu organisasi menghadapi masalah dari segi business process, di sini BPR, Business Process Reengineering, mengambil tempat di mana ia adalah satu tools untuk analysis and redesign of workflow within and between enterprises. And the purpose of BPR is to make all business process best in class. Let's say dalam konteks ini, katalah dalam pengeluaran sesuatu produk, di bahagian inventory, pengiraan stok mempunyai masalah, dan organisasi tersebut ingin mencapai objektif dalam mengurangkan masalah di peringkat inventory. Maknanya BPR iaitu Business Process Reengineering diguna pakai untuk menilai semula setiap satu bahagian ini dan menambah baik di peringkat inventory di mana ia berlakunya masalah sebelum kita menggunakan pakai BPR untuk analyse setiap satu bahagian dan mendapatkan kaedah terbaik untuk menghasilkan business process yang terbaik di dalam sesebuah organisasi. Untuk pengetahuan awak, there are 7 principle of BPR. Dalam ini dia ada 7 berkaitan dengan buku. Kalau awak tengok dalam buku teks, dia ada memaklumkan berkaitan dengan these 7 principles. The first one will be organized around outcomes, not tasks. The second one will be identify all the organization processes and prioritize them in order of redesign urgency. And then integrate information processing work into the real work that produces the information. The next one will be treat geographically dispersed resources as though they were centralized. The fifth will be link parallel activities in the workflow instead of just integrating their results. The second last will be put the decision point where the work is performed and build control into the process. And the last one will be capture information once and at the source. Okay, kalau awak masih belum dapat gambaran berkaitan dengan BPR, awak jangan risau sebab kita akan belajar lagi secara mendalam dalam chapter 4 berkaitan dengan Business Process Reengineering. Sebab nanti dalam chapter 4 awak akan belajar berkaitan dengan 4 item dalam checklist berkaitan dengan BPR untuk
untuk menilai proses-proses yang berlaku di dalam sesebuah bisnes, dan checklist tersebut akan membantu anda untuk mengaplikasikan business process reengineering. Ini saya bagi masa 5 minit untuk berehat sekejap. Jadi saya harap awak boleh ambil masa untuk berehat sekejap dan kita akan kembali dalam masa 5 minit. Terima kasih. Okey, so kita akan teruskan. Sebelum teruskan, saya nak recap just in case kalau masing-masing quite lost ataupun terlupa. Hari ini kita belajar berkaitan dengan chapter 3, berkaitan dengan strategic initiative for implementing competitive advantage. Lepas kita dah kenal pasti competitive advantage melalui 5 process model dalam chapter 2, this chapter menceritakan berkaitan dengan inisiatif-inisiatif yang boleh diambil untuk sesebuah organisasi bagi mengenal pasti dan juga mengaplikasi competitive advantage towards their business operation. So yang pertama tadi kita ada berbincang berkenaan berkaitan dengan supply chain management SCM. Yang kedua kita ada bincang berkenaan dengan customer relation management CRM, and then the third one will be BPR, business process reengineering. And sekarang kita akan teruskan dengan komponen yang terakhir dalam chapter 3, iaitu enterprise resource
planning, ERP. Sorry. Okay. Kalau tengok notes ni, ERP is a system integrates all department and functions throughout an organization into a single information technology system so that employees can make decision by viewing enterprise-wide information in all business operation. Kiranya ERP merupakan satu sistem yang menghubungkan fungsi-fungsi di dalam sebuah organisasi menjadi satu sistem. Kiranya information between department is centralized and streamlined into one system. Kalau tengok gambar rajah yang saya tunjukkan di sini, kiranya dalam sebuah organisasi memang akan terdapat lebih daripada satu department ataupun bahagian. Contohnya bahagian accounting yang pengiraan tak kira pengiraan gaji ataupun pengiraan kos-kos yang terlibat. Ada human resource department yang menguruskan hal-hal berkaitan sumber manusia, berkaitan pekerja contohnya ataupun berkaitan dengan conduct in office ataupun pada operation, dan delivery iaitu proses logistik. BI adalah business intelligence. Kalau awak masih ingat dalam chapter 1 kita ada bincang berkaitan dengan business intelligence di mana bahagian ini dia banyak mengambil information kiranya information yang general contohnya seperti data turns into information and then turns into business intelligence, data yang boleh ditakdirkan sebagai mempunyai input penting, contohnya margin keuntungan ataupun jumlah kerugian yang dialami boleh diketahui melalui business intelligence. And then ada bahagian sales, di sini bahagian yang membuat perancangan berkaitan dengan jualan. And then ada bahagian engineering. Engineering selalunya dia lebih kepada hal-hal teknikal. And then production planning, dia membuat perancangan berkaitan dengan penghasilan produk. And then bahagian purchase ataupun procurement dan juga pengurusan inventory, pengurusan stok-stok barangan. Jadi bahagian-bahagian yang berlainan ini disatukan di bawah satu sistem yang menghubungkan information from each department into one system. Kiranya contohnya kalau business intelligence memerlukan data seperti production planning pada tarikh sekian-sekian untuk menghasilkan produk, bahagian business intelligence boleh mencari information tersebut di dalam ERP. ERP ni dia mempunyai information berkaitan satu sama lain. Kiranya dia memudahkan transfer of information and knowledge from one system. Seterusnya, ERP system collect data from across an organization and correlates the data, generating an enterprise-wide view. Macam saya explain tadi, ERP ni dia mengumpul data daripada keseluruhan bahagian di dalam organisasi, and it correlates adalah dia menghubungkan data-data tersebut dengan penjanaan satu information yang penting ataupun berguna dari sudut pandang sesebuah organisasi. Contohnya di sini dia beri contoh di sini data-data berkaitan dengan employees, order, customer, sales and inventory. Semua ini digabungkan dalam satu sistem ERP dan dalam sistem ini dia boleh menghasilkan business intelligence inputs, iaitu input-input yang penting dan juga bermanfaat kepada sebuah organisasi, contohnya global sales report, laporan jualan untuk di peringkat global, and then dia juga boleh generate data berkaitan dengan global manufacturing report, and then the last one will be ERP juga boleh generate data berkaitan dengan global shipping report. Kiranya laporan berkaitan dengan penghantaran barangan ataupun urusan-urusan logistik bagi sesebuah organisasi.
dapat dijana melalui ERP sistem, di mana sistem yang menghubungkan, saya explain tadi, menghubungkan bahagian-bahagian penting dalam sebuah organisasi di dalam satu sistem. Okay, jadi apa yang saya boleh summarize daripada chapter ini, kiranya kita dah cover keempat-empat komponen di dalam strategic initiative. First one is supply chain management, SCM. The second one is customer relationship management. And then the third one is business process reengineering, BPR. And the last one is enterprise resource planning, ERP. Kalau kena ingat, strategic initiative ini bertujuan untuk to help firms to gain competitive advantage and business efficiency. So summary daripada apa yang kita belajar hari ini, we are able to explain CRM, Customer Relationship Management System, and how they can help organisation understand their customers. Customer Relationship Management System ni awak kena faham, ia adalah salah satu inisiatif untuk sebuah syarikat ataupun organisasi maupun firm untuk mengenal pasti dan juga memahami kehendak dan juga trend-trend pelanggan mereka. Which is CRM is not just technology, but more of a strategy, process, business goal that an organization must embrace on an enterprise-wide level. Kiranya sesebuah organisasi perlulah mementingkan customer relationship bagi memastikan kita boleh mempunyai hubungan yang baik dengan pelanggan, justru untuk memastikan dia orang punya loyalty, customer loyalty. So if an organization does not embrace CRM on an enterprise-wide level, the organization will have a difficult time gaining a complete view of its customers. Kiranya kalau sesebuah organisasi misalnya dia tidak ada hubungan yang baik dengan pelanggannya, maka organisasi tersebut akan mempunyai masalah untuk memahami dan juga mendapatkan input daripada customer mereka untuk membuat penambahbaikan kepada penawaran produk mereka. And then CRM can enable an organization to identify types of customer, design specific marketing campaign tailored to each individual customer, and understand customer buying behaviours. Jadi melalui CRM ni, bila kita ada relationship yang bagus dengan customer, kita boleh design specific marketing yang bersesuaian dengan kehendak individu, dan juga kita boleh memahami trend-trend pembelian yang diamalkan oleh pengguna-pengguna produk kita. Itu dari segi sudut pandang kita sebagai organisasi yang mengeluarkan produk terhadap pengguna. And then to summarize what we have learned today is to identify how an organization can use business process reengineering to improve its business. Kiranya apabila berlakunya sesuatu masalah di dalam organisasi, kita boleh menggunakan pemahaman konsep kita berkaitan dengan BPR untuk menambah baik di bahagian-bahagian yang mengalami masalah ataupun kekurangan. Because the purpose of BPR is to make all your processes the best in class. Kiranya kita nak menjadikan setiap satu proses di dalam bisnes kita sebagai yang terbaik di dalam kiranya berada di dalam kelas yang tersendiri lah. And then companies frequently strive to improve their business processes by performing tasks faster, cheaper and better. Kiranya apabila kita dah mengatasi masalah yang berlaku dalam sebuah department, kita boleh mempercepatkan dan juga melicinkan proses-proses bisnes dengan menjadikan task-task tersebut lebih cepat, dengan lebih murah, dengan pengurusan yang lebih baik. Then companies often follow the same indirect path for doing business, not realizing there might be a different, faster and more direct way of doing business.
Ini untuk setengah company ataupun organisation yang tidak menggunakan EPR ni adalah satu kerugian, sebabnya mereka tidak tahu bahawa ada cara yang efisien dan juga yang berkesan untuk mengatasi masalah yang timbul. PPR provides company with a way to find the different, more direct way of doing business, such as progressive insurance. Okay, jadi untuk hari ini, untuk chapter 3, kita dah cover untuk strategic initiative for implementing competitive advantages. Okay, saya harap awak boleh tengok rakaman ini, and then jika ada apa-apa soalan, boleh kemukakan pada saya, boleh call ataupun WhatsApp saya. Saya bersedia untuk bantu anda semua untuk memahami MGT 300 dengan lebih mendalam. Jadi saya rasa untuk hari ini kita tamat di sini, and please watch this video sampai habis lah, so that you will learn on chapter 3 lebih mendalam, and then saya akan tanya secara individual berkaitan chapter ni untuk pastikan awak semua tengok video ni. Jadi saya rasa sampai itu sahaja. Saya ucapkan selamat puasa pada semua, dan insyaAllah kita akan jumpa pada kelas tutorial pada hari Rabu insyaAllah. Okay, Assalamualaikum. Selamat puasa.